mantap. Aku loh dia tengok. Ni tengok ni. Ini layaran ke? Ini layaran. Sangkut perut meh, sangkut perut. Tu belakang bu, jaga. Sumpah deh, sumpah. Lekong pai. Oh fuck. Oh, to xíu. Muốn cầm giấy. Ờ, thuyền nhiều lắm. Mới cầm nhé, cầm về thuyền này. Hạt tay rồi mấy. Điều ta sẽ đi mấy trẻ. Lali. Lu kasih joran nombor 5 macam mana mau lari? Kuat-kuat belanja dia. Boleh dah itu. Ini kawan, ini mau perlu percaya ni. Kalau malu. Yes.
阿美，我拎几斤，来钓成钓钓 fish， 来一袋钓 fish。快啊！冇快都收唔到，再唔快我都拉晒噶啦。佢要冇咩力嘅时候，你就顶你噶啦。哎，setengah tal, setengah, setengah sepuluh ah. Sudah mau habis ah, sudah setengah lebih ah. Sudah setengah lebih. Cepat, cepat, cepat. Apa, banyak-banyak ni. Setengah lebih sudah. Tai pun je lah. Saya tidak ingin dia jauh saya lah. Tidak ingin dia lah. Okey, cuan lah. Okey, okay, 收啊，收啊，你有机会你就去落足咗嘅。落唔到。落到，你帮唔帮唔一落嘅时候你就去快。一落就收，落啊！顶，冇人嚟帮佢，唔惊断嘅呢啲，唔介意我哋啊嘛，唔会断，唔惊断。但系喺一条出马，顶住。OK， 一落嘅时候你去翻，你去顺过去啊，快过去，系，系啱。其实你插套，你插套嗰杯顺啊，你会顺。嗯，落一落收，收多，收系快嘅，嗯，系咁啊，收到先咯。老师教话，你要听。嗯，咁样先啱咬啊。咬，仲咬。瞓落去都得，瞓落去。好，我嘅卡纸咁出嚟嘅，我攞电话嚟嘅。你睇我攞电话，电话，电话，我帮你影嗰个凹足。慢啲啊，我攞相机。十五分钟咗。OK， OK， 凹。进进进嘅，进再咬，进进两咬，分类。嗰系我咬到变咗鸡蛋，要接触。O K， 嗰系退晒咬嘅嗰啲吓鸠死你啊！一半都冇啊！嗰系喺前面哦，直头变咗丝啊！嗰啲竹。我直头眯埋眼咯，我听声噶啦，公仔佢又冇爆，佢又咁癫咯，佢变咗柴咯，成条柴喺水面噶啦，我条人知咩啫，我条上啫。这里你抓烂啊，手把得落到。哎呦，高高边过边了。呦呦。呦。哇，又系成身汗咯。看到暗的尽暗，其余用来的放了一条，很小条啦，这一个 trick， 它
看到那些 baby 啊，三五 K 过来嘛。头先要走成两百米多哦，好。嗯OK， 依个系咪？等我帮你影两个 pose 啊，一个系你坐住嘅，坐住嘅，一个咧就到时坐完坐住咗个先，之后再去 engine 嗰度。但系咧就我喺边皮啊，用边嘅其中一边啊，唔好喺中间。梗係一條㗎，時間到你啦。冇啊，一條咁東西 mission complete 嘛，搞咗一條我哋搞二十分。嗯，我落船底啊。走去，頂你，頂你。得，唔好唔使就去推出去，推出去，推出去，推出去，啊，向出去，啊，喺度兜佢出嚟睇出冇。如果唔出就，你真系唔出，你就系喺落摩多嗰度过咗，睇住个摩多啊。放松少少佢。睇住个摩多啊，放松啲先，旁边可以放松啲嘅。再唔系放，直头放松晒都得，啊。慢慢兜位，睇住眼睛，睇住，中啊，中中中中中，中哇，几危险啊！直头喺个刀嗰度嘅。OK， 再说。哇，顶到你出头先，顶到真可能唔系佢嘅刀啊，佢下边嗰只嗰个。哦，去，顶佢啲刀落断啊！Saya ni paling kuat, paling cepat. Memang lah. Dalam 1 minit KO. You fight selfish macam fight Abbott sudah lah. Sau chân rồi. Nên sau chân rồi. Thấy đúng chưa? Sau chân rồi. Sau chân bị thay vào lầu rồi. Tính như chút rồi, thấy rồi đó.衣服換咗，濕曬咗。插落去，入翻，插落去，放。OK， 小心啊，多啲啊，好多噶。如果你插，因為佢摸多好深下嘅，因為多啲，多啲。Tengok berapa round dia mampu sih ya. Kita tolong tolong kira, tengok dia berapa round.Ni kira okey lah, ada round kat belakang je kalau kena pusing boot. Oh, pusing boot lagi, oi. 10 round, 15 round, lembik lupa. Kisah, tuan-tuan kiri mo, mirip-mirip. Ui, hobi tu. Hobi ni gila je, tank cek. Eh, hu tak cuba. Seru dik lah, seru dik lah. Mabak sah. Ini dah tak ada. No. Yes.OK, cutter. Ini. OK, 抽纸，抽纸先，抽纸先，去桶上面先。我攞竹。有。阵间先交俾你个竹啊。哦。爽诶。而家我帮你影几张先，跟住再要求几张系拗足嘅，可以冇？可以，冇问题。你都冇对我咁好嘅，啊？得 ，OK。你嗰条细条都唔知系点摆啊？呢条唔错，呢条唔错啊！呢条大咗好多。OK。嚟，细到细到喎。OK。嚟。唔该。呢部嘢大呢？得。Paling besar, paling kecil. Kau ini, kau ini sudah. Aiy,
tu lah dia. Tadi pinjam juga sama tangan satu. Ini sudah bengkok. Kiri tu. Kanan ke kiri? Kiri. Kiri. Hah? Ubi ni kau ni? Nah. Entah. Pakai dah. Pakai dah. Cepat, cepat. Cepat, cepat. Ni buat jalan boleh. Benda. Sini kaya sasai di bawah. Sama itu kita di bawah. Poli bawah. Sesuai lah. Ni dah si dia ni sayap lagi buka boleh. Ada yang dia wajar. Okey. Okey dah. Drop mana? Nau ji, kiki. Aha. Yes. Kena gigit joran.